Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang hormati sekalian, kita masih berada dalam renungan Jumaat. Jangan lupa, hari ini hari Jumaat. Mengikut riwayat, Nabi Adam dilahirkan pada hari Jumaat. Nabi Adam berada di syurga pada hari Jumaat. Nabi Adam dikeluarkan daripada syurga pada hari Jumaat. Nabi Adam diwafatkan pada hari Jumaat. Saudara-saudara, dan kebanyakan disebut oleh ulama, wahyu yang diturunkan kepada para nabi, khususnya Nabi Muhammad SAW, pun diturunkan pada hari Jumaat. Hari ini saya ingin membacakan sepotong ayat dalam surah Al-Anfal ayat 2 hingga ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Saudara-saudara, artinya lebih kurang, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gementarlah hati mereka. Dan apabila dibacakan kepadanya ayat-ayatnya, maka bertambah-tambahlah iman mereka. Dan kepada Rabb-Nya lah saja mereka bertawakal, kepada Allah lah mereka bertawakal. Para penonton yang hormati sekalian, kita nak tengok ciri-ciri orang yang beriman. Siapa dia orang yang beriman? Orang yang beriman diparas yang saudara-saudara kena ikut dan saya kena ikut. Parasnya apa? Parasnya orang yang beriman, bila disebutkan nama Allah, gementarlah hati mereka. Sebut saja, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita baca dalam riwayat hikayat sahabat, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, kadang-kadang bila mendengar saja laungan azan daripada Bilal di Masjid Nabawi, daripada Bilal, rebah Sayyidina Ali, gementar, berpeluh-peluh dia. Sebab yang dilaungkan oleh Bilal ibn Rabah ialah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Sayyidina Ali takut dalam saat-saat itu kalau dia tidak dapat mengagung membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Kalau pedangnya lebih besar daripada Allah, kalau kudanya lebih besar daripada Allah, kalau wang ringgit lebih besar daripada Allah, kalau pangkatnya lebih besar daripada Allah, itu yang ditakut. Para penonton yang hormati sekalian. Yang kedua, dan apabila dibacakan kepadanya ayat-ayat Allah, ia ini setengah-setengah ahli tafsir mengatakan ayat-ayat Al-Quran dibacakan kepadanya, bertambah-tambah iman mereka. Saya ingat lagi masa saya belajar di luar negara, di Amerika Syarikat satu masa dulu, bila dalam pertemuan-pertemuan dengan teman-teman yang bukan Islam, dibacakan ayat Al-Quran, saya lihat teman-teman yang Kristian, teman-teman Yahudi, yang mana tempat saya belajar dulu, bila mendengar ayat Quran ini, mereka tidak faham. Pertama kalinya mendengar ayat Quran, mereka tidak faham, mereka duduk di satu sudut. Bila dibacakan ayat Quran, berlenangan air mata, berlenang air matanya. Tanpa mengetahui itu adalah Quran, tanpa mengetahui itu adalah wahyu, tanpa mengetahui itulah sebahagian daripada 30 juzuk 114 surah yang namanya Al-Quran, tanpa mengetahui itu adalah wahyu yang diturunkan melalui Jibril alaihissalam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para penonton yang mati sekalian, mengalir air mata. Itu air mata orang yang tidak beriman. Boleh mengalir air mata bila mendengar, hanya setakat mendengar saja. Tak tahu bahasa itu bahasa Arab, tak tahu bahasa itu bahasa syurga, tak tahu bahasa itu bahasa wahyu, tak tahu, dia tak tahu. Tapi mengalir air matanya. Inilah sebahagian daripada kehebatan Al-Quran yang boleh menusuk jiwa manusia. Bayangkan bila Umar bin Khattab satu masa nak bunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila dikatakan, kenapa engkau nak bunuh Nabi? Adik engkau dah ikut Nabi. Bergegas Sayyidina Umar memacu pedangnya nak berjumpa dengan adiknya, nak bunuh adiknya. Tapi dikala dia sampai saja tengok adiknya sedang membaca ayat-ayat Al-Quran di tepisnya, terpelanting sebahagian daripada tulisan-tulisan Al-Quran itu. Kan? Dengan cara itu, dengan suasana itu, Sayyidina Umar diberi oleh Allah satu kekuatan. Kekuatan untuk mengakui dirinya yang kufur selama ini, yang kafir selama ini.
tetapi dengan dengarkan bacaan daripada adiknya, membaca sepotong dua potong daripada Al-Quran, terbuka hatinya hingga bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengucapkan kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian yang disebut, bertambah-tambahlah iman mereka dan kepada Allah lah mereka bertawakal. Saudara, kita bertawakal setelah kita melakukan sesuatu. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Setelah kamu berazam, kamu berusaha, kamu menjalankan kerja kamu mengikut susunan-susunan yang tepat, yang betul, kamu lakukan dengan sepenuh tenaga, dengan sepenuh pemikiran kamu, dengan sepenuh hati kamu, kamu melakukan dengan sebaik-baiknya, maka selepas itu kamu serahkan kepada Allah, bertawakallah kepada Allah. Inilah yang patut dilakukan. Sebab itu para penonton yang dihormati sekalian, menyukat keimanan kita. Pertama tadi, bila disebutkan nama Allah dalam konteks apapun, dalam konteks mungkin dalam sembahyang, mungkin dalam syarahan, mungkin dalam kuliah, mungkin dalam perbincangan, mungkin dalam kereta, mungkin sedang membawa kontainer, lori kontainer, mungkin dalam keretapi, mungkin di luar negara, mungkin musim sejuk dengan saljinya, mungkin musim panas, mungkin musim bunga, mungkin musim buah, mungkin sebagai nelayan, mungkin sebagai petani. Dengar saja disebutkan Allah, perkataan Allah dan berbagai-bagai lain lagi perkataan yang berkait langsung dengan kehebatan Allah Subhanahu wa taala, maka gementarlah hatinya. Yang kedua, bila dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, bertambah-tambah imannya. Makin dibacakan Al-Quran, makin bertambah iman. Kalau dia belakang imam, misalnya imam sedang membacakan dalam sembahyang subuh misalnya, dalam solat subuh, dalam hatinya, teruskan wahai imam, teruskan wahai imam, teruskan wahai imam. Bayangkan imam yang membaca persis seperti bacaan-bacaan daripada imam-imam daripada Masjid Nabawi, imam-imam daripada Masjidil Haram, seperti Abdul Rahman Sudais. Bayangkan, saudara yang pergi Mekah, saudara yang sudah menjadi makmum kepada imam, yang diimamkan oleh nama-nama yang besar seperti ini. Bayangkan dalam hati kita, teruskan bacaan. Sebab kita berasa iman kita melonjak ketika itu, melonjak selepas itu, dan diharapkan melonjak selama-lamanya hingga hari akhir bila kita bertemu dengan Allah, dicabut nyawa kita oleh malaikat maut, iman kita berada di paras yang tertinggi sekali. Dan akhirnya kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun, jangan serahkan kepada pemerintah. Apapun jangan serahkan hanya pada Perdana Menteri. Apapun jangan berserahkan kepada menteri-menteri. Apapun jangan berserahkan kepada penguasa-penguasa. Kepada penguasa-penguasa daripada raja besar dunia di mana-mana pun, mereka adalah sebenarnya hamba-hamba Allah. Yang berkuasa adalah Allah Subhanahu wa taala. Sembahlah hanya sahaja Allah, bertawakallah hanya sahaja kepada Allah, berserahlah hanya sahaja kepada Allah Subhanahu wa taala. Cukup setakat itu para penonton yang saya muliakan sekalian. Di hari yang terbaik ini, di hari yang syahdu ini, marilah kita bersama-sama memujuk diri kita, memujuk keluarga kita, memujuk sahabat handai kita, jiran tetangga dan seluruhnya, supaya tidak lain dan tidak bukan menjadi muslim yang lebih baik, menjadi mukmin yang lebih baik, menjadi orang bertakwa yang lebih baik, dan insya-Allah diberikan kita nanti ihsan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aqul qouli hadza wa astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.